Okay, hello dan Assalamualaikum. Hari ni kita ada sebiji persona model baru. Sebelum ni dia dah buat dengan kita, dia dah pasang kaliper dengan dia besar. Dah besar. Belakang pun sama. So hari ni dia datang, dia nak buat bagi lagi besar. Dia nak masuk disc kaliper lagi besar So jom kita tengok. Okay, so dia datang untuk tukar disc dengan kaliper belakang. So dia nak masuk lagi besar. Okay, kita dah buka. So nanti aku akan comparekan yang ni dengan yang dia nak pasang yang ni Okay, so aku akan comparekan, tengok yang ni besar, saiz berapa banyak beza. Okay, alright. Okay, persona tadi dah siap kaliper